kau adalah yang pertama menyentuhku. Dulu anak, sekarang dah jadi Umi. Happy Mother's Day. Masak best. InsyaAllah lagi 2 minggu nak jadi ibu dah ni. Selamat hari ibu. Saya sayang Umi sebab Umi pun sayang saya. Selamat hari ibu. Selamat hari ibu Mi. Mak suka bebel lah mak. Tapi mak the best. I love you mak. Mak.